Assalamualaikum semua. Selamat malam. So sekarang ni kita nak bergerak menuju ke Terengganu di sebuah kawasan bernama Setiu. Setia, semua tu. Okay, jadi kita nak packing barang. Banyak barang mau ni mamak. So kalau kita buat content camping macam ni lah. So yang ini kemah kita bawa. So kita ada new faces di Red TV. Ni orang-orang hebat ni. So yang paling penting kali ni apa yang best, kita nak explore Terengganu menggunakan Ford Wildtrak yang handsome ni. Mana kelabu guys, handsome guys. So handsome muka saya. So kita nak packing. Jadi yang paling best kali ni, korang tak susah nak panjat sana. Panjat dekat sini, korang boleh naik ke truck bed ni. Jadi korang dah boleh susun. Dan sini juga boleh korang nak letak ada kayu. So nak buat pengandal dia supaya tidak menerobos langgar ke pintu benda tu. So kita boleh buat partition ataupun compartment di kawasan truck bed belakang ni. Okay, so kita orang nak load barang. Jadi nak bergerak malam ni, InsyaAllah kita akan sampai besok pagi. Kita akan layan sunrise. Okay, kita tengah tunggu Ijal untuk ambil daging. So sambil-sambil tu kita godek sikit apa yang ada dalam kereta ni. Saya rasa macam awesome sangat lah kereta ni. Okay, so ini dia punya screen dia, size dia besar. Dan dia punya touch screen dia, sensitivity dia quite good, bagus. Tekan macam tu je dah keluar. So kita boleh check, kita ada control sound semua tu. Driver assistant, let's say kalau contohnya kita nak lane keeping system, which is kalau kita tengah driving, lepas tu kita nak ke kiri ke kanan kan, kita termakan lane, terkeluar daripada lane sikit, nak dekat lane tu pun dia dah boleh assist kita dah. 8 ni dia akan betulkan steering ni untuk masuk ke dalam lane. Kalau alert ni dia akan ada orang kata vibration. Jadi kalau alert and 8 dia combine dua-dua elemen tadi tu, which is good lah, memang best. Dan ada pre-collision assist ni pun bagus. Kalau let's say kalau kita contohnya cruising, lepas tu ada kereta kat depan, dia akan automatically slowing down kita punya kereta dan untuk elakkan kemalangan berlaku. Okay, so kita boleh pergi sini, kita boleh search. Jadi type saja kita nak pergi menuju ke Setiu. And kita start. Settle. Paling best sekali, handphone kita boleh letak kat sini. Kalau let's say kita dah connect dengan kita punya Apple CarPlay ni, letak kat sini, dia akan auto charging dan kita dah boleh guna apps di sini. 10.30 malam kita dah bergerak sekarang ini menuju ke Setiu. Ini pilot untuk angkatan pertama. Puas hati lah. Ada senyum lah bawa kereta ni. Dalam banyak-banyak buat travelog kali ni, kita orang berebut siapa nak drive. Kita berebut untuk tolak siapa drive dulu kan. Jadi hari ni semua orang nak drive. So kita tak sabar dah nak untuk experience another spot yang cantik di Terengganu. Sebelum ni lah kita pergi Penarik, kita pergi Pulau Redang. Dan kali ni ada another hidden spot yang kita nak explore dan share dengan korang. Okay, selamat pagi. Alhamdulillah kami dah sampai dah dekat Masjid Terapung di Terengganu ni. Sekarang kita sedang memotret enjin kita. Itu main enjin kita, Ford Ranger Wildtrak. Ni tengah buat time lapse di sini. Kita ada satu time lapse. Kita nak tengok masa matahari naik, kita boleh nampak view yang majestic. Masjid di Kuala Ibai ataupun dikenali dengan Masjid Terapung yang direka oleh arkitek Datuk Raja Bahrain. Ni antara one of the gems yang ada di Malaysia yang perlu kita pelihara kerana keunikan dan juga khazanah alamnya yang ada di sini. Best lah Terengganu. Ini dia enjin terbaru kita, Ford Ranger Wildtrak yang boleh dibawa ke mana-mana. Okay guys, hari ni kita nak perkenalkan jentera terbaru Red TV. Ini Ford Ranger Wildtrak. Bila kita bawa daripada Kuala Lumpur sampai ke sini, ada orang dah mula-mula menganjing-anjing. Katanya jaga-jaga nanti tersangkut lagi dekat pasir. FPV sebenarnya. Saya nak lalu naik Fortuner, lepas tu AA akan kejar gunakan FPV. Tapi itulah, testing rupanya dah sangkut dalam pasir.
Itu dia. Yang ini tak sangkut. Enjin diesel powerful dan tak rasa macam bawa truck. Terasa macam bawa kereta mewah. Sebabnya dia punya smooth dia. Dan kemudian minyak dia dari Kuala Lumpur sampai ke sini hampir 500 km kita berjalan malam tadi. Memang jimat. Dah lah jimat, powerful. Sekarang kita nak pergi satu homestay, tapi ini pot coffee tau. Yang best homestay ni, dia punya coffee dia recommended. Jadi saya nak kena try. Orang yang recommend tu pastikan betul-betul sedap. Kalau tak, memang saya tiau dia. Orang recommend. Jadi kita nak pergi homestay Nek Lu. Nek apa? Nek Mi. Nek Mi. Kita akan pergi homestay Nek Mi untuk minum kopi pagi-pagi. Feel like Swedish. Minum kopi pagi, petang, siang, malam. Benda yang paling best sekali dekat sini adalah nak dapatkan dos kopi. Assalamualaikum. Selalu tengok lalu ni. Dalam reaction. Oh, terima kasih. Ni dah berapa lama dia dah ni? Lebih kurang bulan 12 sorry. Bulan 12 Oh, okey. Masuk-masuk saja dekat Nek Mi homestay ni, dia punya vibe lain lah. Dia rasa macam tak macam kat Kuala Terengganu. Dia nampak macam masuk kampung. Sebab nampak dia resemblance semula. Semua binaan-binaan yang klasik dalam kampung-kampung klasik kan, dia buat tu macam kat belakang tempat coffee house. Dan kemudian belakang ni pun tengok macam rumah Melayu klasik. Oh, dia ada banyak jugalah bilik dekat sini. Ada rumah atas dan juga rumah bawah. Biasa rumah-rumah kampung kan dia ada bertingkat sedikit. Bawah tu boleh letak barang ke apa ke untuk storage. So walaupun kita nak pergi minum kopi, tapi looking forward lah nak stay dekat sini. Okay, kalau nak ikutkan memang ini antara favourite saya. Kalau saya buat lukisan dahulu pun memang saya akan cari papan-papan yang berasaskan macam ni, supaya dia mampu menghasilkan satu vibes rumah-rumah Melayu zaman satu ketika dahulu. Memang cantik. Nampak macam kampung lama. Ni nampak pintu-pintu yang rumah zaman klasik-klasik ni dulu digunakan semula. Inilah kreativiti namanya. Kita dah masuk ke coffee house. Oh, subhanallah, cantik klasik. Assalamualaikum. Klasiknya. Umur-umur saya mesti akan appreciate tengok TV lama ni. Oh, tu dia. TV yang menggunakan CRT. Klasik. Klasik sangat. Masuk je kafe tumbuh ni, betul-betul buatkan kami rasa seperti masuk ke mesin masa kembali ke zaman klasik dulu-dulu. Memang unik. Ini dia baristanya. Okey. Sini walaupun bukan jadi tetamu homestay, tetapi kita boleh sip some coffee dalam vibe yang klasik macam ni. Puas hati lah. Dia punya vibe dia, suasana rumah ni yang vintage, makanan pula makanan tradisi. Orang kena datang lah, wajib datang ke Nek Mi Cafe ni. Ni recommended. Betul-betul lah ada orang yang recommend kopi ni. Memang betul-betul dia tak tipu. Memang kopi ni dengan dia punya aroma dia, tak ada gula, just coffee and milk. Buat makan. Travelog yang cik paling suka pergi kat mana? Iceland. Iceland dah pergi kan? Dah tengok pergi kan? Aha. Yang Swiss tu yang duduk ada orang Malaysia kan? Oh, Jai. Ya. Pakcik dah tahu dah semua. Jangan terberang lah pakcik. Habis londe lah. Ini untuk pengetahuan pakcik, dia adalah follower Tegar Ray TV, subscriber. Dah berapa lama cik subscribe? 2 tahun lebih lah saya. So kalau korang datang ke sini, tak sah kalau tak merasa manual brew. Ni dia, abang ni akan brew special untuk kami nak experience kopinya.
leher. Special coffee dari Barista Azmi ni memang kelas lah. Recommended kepada penggemar kopi untuk try datang ke Cafe Tumbuh ni. Kopi yang sama dalam dua bekas yang berbeza, kita rasa. Aku pun tak tahu nak cakap beza dia. Macam sama je sekejap. Ataupun tunggu dia sejuk sikit. Dia baru dia naik. Tunggu sejuk dulu dan baru lain rasa dia. Okey. Ni dah sedikit sejuk. Dia lebih padat dekat sini. Yang ni dia rasa dia lebih light. Ataupun hanya perasaan aku saja. Manual brew, satu dalam gelas kaca, satu dalam ceramic. Kita tengok. Saya kata ni lebih padat rasanya. Dia akan enhance the taste. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ni. Aku pun tak tahu macam mana nak beza. Macam mana saya kata. Mungkin kena newbies. Tapi yang ni dia macam lebih masam. Yang ni dia lebih subtle rasanya. Subjektif lah rasa. Dia tengok antara yang dah mandi dengan belum. Lain rasa dia. Saya nak tunjuk, ini semua testimonial tau. Testimonial orang yang datang kat sini. Testimonial ni, yang menariknya, dia kena type pakai typewriter. Jadi saya pun dapat nak buat testimonial dekat sini. Saya pun tak tahu, saya tak pernah pakai typewriter ni. Tapi rasanya macam dia jolok kat belakang. Jadilah guys, tengok dia pasal dia punya ni typewriter ni dia alignment dia lari sikit. Jadi dapatlah buat jenis ni. Di Serambi Kasih kami singgah. Dah jadi singgang dah. Di bawah payung budi kami berteduh. Hidanganmu oh juada yang indah. Meriahkan rasa, hilangkan keluh. Setiap suapan nikmat terasa seperti syair mengalun mesra, mengusir penat, melegakan fikiran. Dari Ray TV. Baca yang ni okey lah dia. Bolehlah tampal sini. Yang penting dia puitis tadi tu. Terima kasih ChatGPT. Ini baru Ray. Okey, terima kasih. Kita jumpa lagi pakcik. Tapoi. Ya Allah Akbar. Amin. Okay, kita dah breakfast di Netmi Homestay. Now kita nak heading to wetland, Setiu Wetland. Banyak juga eksplorasi permata tersembunyi yang kami dah buat di Terengganu ni. Ternyata khazanah-khazanah yang ada di Terengganu ni wajar kita pelihara bersama, dan kita boleh rasa kedamaian bila menjejakkan kaki ke sini. Lagi-lagi bersama Fort Ranger Wild Track yang selesa. Guys, sekarang kita dah sampai di wetland tadi. Kita ambil Abang Budin.
kita boleh guide. Dan seterusnya kita nak pergi ke sebuah tasik. Nama tasik tadi adalah Tasik Berombak. Mungkinkah tasik tadi tu berombak ataupun hanya sekadar nama? Jom kita tengok Tasik Berombak. Tu ada ni ya, ada sungai yang kena jalan 10 km dalam air. Kita yakin dengan enjin baru kita ni, beliau mampu berenang, tak perlu gambut. Kita sekarang menuju ke satu tempat yang terpencil. Dari tempat yang selalunya orang recognize, remarkable. Dan kita jalan melalui satu jalan kelapa sawit untuk menuju ke sebuah permata tersembunyi. Melalui jalan-jalan di denai-denai ni, melalui sebelah sini kelapa sawit dan sebelah kiri ni paya, dan ditemani oleh biawak-biawak. Ini macam pot mancing ni. Wow, ini tempat rare, hidden gem. Tak ada ni tak ada orang pergi ni. Nak pergi tengok air di kawasan tu. Tak boleh kan? Tak boleh. Sebab kalau laluan ni kira laluan belakang. Kalau laluan depan dia, dia orang ada letak tiang paling, jadi penghadang jalan, tak boleh nak seberang lah. Oh, tak ingat kan boleh experience. Kita terscam sekarang ni. Dia rupanya tempat ni, dia tasik ni dia cantik, tapi dia kena tracking dan 4-wheel tak boleh masuk sampai dalam tu sebab dia kena masuk ke bahagian private property. Jadi sekarang ni kita nak pergi sedekat-dekat je dengan bahagian tasik yang berombak tu, dekat bahagian hadapan tu, dan kita nak fly drone nak tunjukkan. Yes. Bagi je apa terrain pun memang selamba dia redah. Okay. Masya-Allah. Tabarakallah. Tu dia. Ini dia. Oh, ini pot mancing best Ini macam haruan dia pot ni. Boleh casting Oh. Nampak tu. Wow, nice. Ini sikit. Asalnya kawasan Tasik Berombak ni adalah pekan lama pada tahun 1930-an sebelum wujudnya jalan raya. Maka Tasik Berombak ni adalah satu-satunya laluan perdagangan utama pada ketika itu. Dan tasik ini juga dikelilingi pokok bakung dan pokok kecut untuk pembuatan tikar yang mampu bertahan berpuluh tahun. Dikatakan ikan-ikan rare seperti kelisa pun ada dalam tasik ini. Ingat kita boleh akses ke dalam Tasik Berombak. Berombak tadi tu. Tapi kalau sebenarnya kalau kita boleh akses tempat tu, ia adalah salah satu potential produk yang boleh dibangunkan sebenarnya untuk memancing ke, untuk healing-healing. Tapi apakan daya kita tak boleh nak akses sebab dia adalah tanah persendirian. Tapi kita teruskan perjalanan kita untuk kita nak healing-healing pula dekat another location di Bukit Bubus. Jom. Okay, kita nak cari pot untuk kita masak makan tengah hari, camp cook. Tapi kita nak pergi dekat gua sana. Challenge dia ialah kita kena bawa kereta ni. Tapi kita yakin dengan Ford Ranger Wild Track ni, ingat, jangan sharp corner dan jangan masuk dekat pasir lembut.
kita nak buat pusingan U ke kat sini tak boleh. Memang agak teruk jugalah tenggelamnya. 3 tayar terbenam, tinggal 1 yang sebelah sana. InsyaAllah boleh ni. Cabaran sikit. Sekarang bila kita pergi ke tempat-tempat yang ada banyak sampah, nombor satu yang kita nak kena buat adalah kita kena kutip tu sampah, kumpulkan satu tempat dan yang kita nak buang. Tapi ini tak menyelesaikan masalah. Kalau sekiranya orang yang buang sampah masih tetap buang sampah. Jadi kita cuma nak tunjuk example saja, sampel. Jadi sayangilah tempat yang cantik yang mana kita pergi. Ni tempat ni cantik tapi sampah yang banyak ni yang menyebabkan tak cantik. Jadi pesanan kepada anda semua, mana pun kita pergi, jangan tambah sampah. Mana yang ada sampah, bawa balik. Sampah baru lagi ni, nampak? Sampah masyarakat tu. Tu dia, ni pun I cannot brain lah. What? We cannot brain. Buang pampers kat sini. Dah pakai gas campsite. Banyak ni kita harvest. Tengok ni, sampah ni satu plastik bag hitam. Kalau kita sikit-sikit kita clearkan, lama-lama settle. Table ajaib kami ni, dulu masa kita subscriber rendah lagi, inilah peneman kita. Kali ni kita nak try mi kari recik dan juga daging stick terbaik dari Uncle Daging. Uncle Daging ni memang dah jadi favourite kami sebenarnya. Senang sebab cepat masak. Sesuai untuk traveller macam kita orang ni. Saya boleh cerita sikit kan, style masakan. Masakan daging dengan tembak api saja, pakai torch. Daging nipis lembut, Uncle Daging. Uncle Daging. Ini dia keadaan kita tinggalkan tempat ini dengan keadaan tak ada sampah dah. Dah clean sampah semua, kita dah simpan sampah tu dekat sini dan kita akan tinggalkan kenangan. Inilah yang kita nak semua orang buat. Bila jumpa sampah, kutip selagi yang mampu dan rakamkan untuk educate kepada orang lain. Dan juga kita sendiri kena stop membuang sampah. Okay, dah terbukti dah. Dengan saya rasa ada chemistry dengan Ford Ranger. Jadi tak tersangkut dekat pasir. Dah jalan dah dekat dalam tu sampai ke gua dan patah balik sampai keluar. Alhamdulillah. Sekarang kita nak naik ke Bukit Bubus untuk take off paragliding kita. Jom. Hari ni kita dekat sini saja di Besut, Terengganu. Alright, sekarang pukul 2.30 PM. So itu dia tempat launching dekat atas Bukit Bubus. Jadi kita akan naik dengan 4-wheel drive. SN dan juga Ijal akan naik. Saya dengan ni kita akan rakam momen indah mereka. Bagilah budak-budak baru nak up kan. Okey, kita sekarang ni naik dia punya 4x4 taxi untuk naik ke atas bukit dekat take off untuk paragliding Bukit Bubus. Harga RM140. Jadi dia punya landscape dekat sini, jangan tak percaya, dia rasa macam dekat Uluwatu, dekat Bali. Tapi kat Malaysia. Okey, kita akan menuju ke puncak Bukit Bubus.
dengan 4x4. Track dia sikit je, dalam 1 kilo je. Okay, let's go. Okey, sekarang ni kita follow team yang akan main paragliding. Sekarang ni kita menggunakan 4-wheel drive ni. Kita akan menggunakan 2-wheel. Selepas ni akan sampai dekat satu area tu, kita akan menggunakan 4-wheel yang mana dia ada 4H dan 4L. So kita akan pakai yang low ni. Jadi kita test performance kereta ni juga. Dan untuk makluman anda, disclaimer sikit, ini hanya digunakan untuk tujuan shooting saja. Let's say kalau anda menggunakan perkhidmatan paragliding ni, Abang Adi dia bagi tahu kalau korang nak main paragliding, korang akan bersama mereka naik kenderaan 4-wheel mereka. Sebab untuk laluan nak mendaki ni memang berbahaya sebenarnya dengan izin pakar. Macam kami lah. Okey, sekarang ni kita dah menggunakan 4L. Handsome lah, dia naik handsomely. Relax. Dah nak sampai dah. Dan dia punya perjalanan dia, kenapa tak boleh bawa kenderaan sendiri? Kerana dia memang mencanak dan bahaya. Tapi view dia bila sampai ke atas, ya Allah, nampak laut. Sungguh cantik. Dia sampai dah atas dia. Saya rasa dengan Wild Truck Ranger ni easy peasy, powerful, recommended untuk korang yang berjiwa outdoor. Ini antara good transportation untuk korang. Kita boleh lihat pemandangan tempat untuk kita take off di sini. Dan kita akan terus take off menuju ke arah laut. Dan kita akan melayang-layang pusing sekeliling Bukit Bubus ini. Dan landing di bawah sana tu dengan masa penerbangan sekitar 10 minit. Puas hati. Ini pilot-pilot kita, pilot-pilot profesional. Okay. Captain AA kita sedang bersiap sedia dengan drone Avatar untuk follow Captain SN untuk terbang bersama paragliding. Oh, macam Maverick. Oh, ini bukan Maverick, ini Merecik namanya. Merecik hawa. Ya Allah. Anak siapa ni dah kacak betul. Dalam macam ni. Hebat betul kejadian Allah ni. Dijadikan alam maya ini secantik-cantik tempat dan juga diri sendiri sebagai antara kejadian yang hebat. Okey, jom kita mulakan penerbangan kita. Pastikan semuanya ketat. Zip semua tutup. Jangan ada apa-apa yang tercicir. Dan pastikan grip untuk kamera. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Keselamatan kita atas tangan keprofesionalan pilot kita hari ni. Abang, nama pilot apa bang? Mat Wali. Mat Wali. Okay. First time buat macam ni kat Malaysia. Tunggu angin reda untuk kita take off. Okay, hari ni saya akan fly menggunakan Avatar. Untuk SN dia nak fly. Okay, saya standby di sini menggunakan manual mode dan juga orang kata remote control. Smooth take off. Woohoo! Woohoo! Ya Allah. Kita swing lagi. Naik lagi.
ada awan ni. Landing! Landing time! Landing time! Woohoo! Woohoo! Ya Allah! Woohoo! Okay, relax dulu. Landing! Terima kasih. Okey, terima kasih. Fly dengan Valley to Sky. Okay, itu dia. Macam mana pengalaman? Best? Dah boleh lah ambil lesen. Cuma tak boleh buat yang pusing-pusing. Pasal dalam ada mi kari lagi. Achievement unlock untuk Malaysia. Seronok pusing. Pusing. Okay, Jal pergi komen sikit. Gigil. Berbaloi. Siapa yang ambil package paragliding kat Besut ni, kat Bukit Kubus ni, memang terbaik. Abang rider kita pun memang sangat sempoi. Saya minta yang ekstrim, dia bagi yang ekstrim. Dia kena request. Betul tak bang? Ya betul. Kena request. Nak ekstrim bagi yang ekstrim. Dia bagi yang rasa macam terjatuh punya. Yang kalau rasa terbang dia boleh diam aja, mintalah yang ekstrim. Baru dia rasa. Terima kasih Fly dengan Valley to Sky. Bang, terima kasih banyak. All the best bang. Okay, Assalamualaikum. Sekarang kita ada satu jemputan daripada follower Ray TV untuk makan dekat restoran dia. Ada dekat depan ni. Jadi lebih kurang 1.4 km dan nak dekat dengan Marang. Nak tahulah macam mana tempat dia, sedap ke tak sedap. Jom kita try. Beach Cafe. Oh yo. Tepi laut. Wow. Awesome. Tepi laut tu. Wow. Wah, dah sampai. Wah. Macam kedai nak kahwin. Cantik. Korang tengok. Spektakular. Dia bila orang jumpa artis. Artis. Masya-Allah. Ini baru Grand. Wah, tertib je. Okay, kita dah sampai dah di restoran Yen Beach Cafe. Memang dia menggambarkan dia punya persona dia di tepi laut. Wah, kali ni memang dia punya angin dia menderu angin dia. So kita nak makan sambil berlatar belakangkan laut ni. Superb view. Dia punya view saja dah mahal dah. Tambah lagi dengan makanan yang harap-harap sedap. Kalau sedap lagi. Ya. Jom kita nak bersantap. Kopi tengah panas-panas lagi tu. Tu kopi latte kalau sejuk kan tak sedap pula. Korang semua minuman kanak-kanak Mojito. Ini kumpul ekor ke apa yang ada bab. Masya Allah. Try lah. Kadang-kadang dia punya rupa tak menggambarkan rasa. Pas. Tadi kita orang malu-malu nak ambil pizza ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Masya Allah. Jom. Recommended lah. Yang best dia, tak payah letak sos chili apa-apa. Dia punya perencah semua secukup rasa. Yang ni tak payah rasa lah. Telur dadah mana-mana pun sama kan. Nasi pun tak payah rasa. Tom yum. Macam-macam binatang ada sini. Satu ni sejenis binatang, dua jenis. Sedap lah. Dengan view lagi. Perfect. Mango mojito. Memang berbaloi makan dekat sini. Pengalaman gastronomi di Yan Beach Cafe sambil bertemankan view laut antara keunikan yang korang boleh alami di sini. Satu benda lagi, kopi kat sini memang terbaik.
Sip. Okey. Bayan. Ya, Bayan. Okey, terima kasih. Hujan lebat, lepas makan dah kenyang. Sekarang ni kita nak pergi ke hotel, check in. Dan malam ini kita check in di Paya Bunga Hotel. Assalamualaikum. Kami dah keletihan dah. Tapi apa pun kita tak sabar nak, dan super excited nak tunjukkan bilik kita orang. Okay. Oh, wow, West brother. Terbaik ni. Oh, selesa weh. Masya-Allah. Selesa tu kan. Asal nak tidur. Okay. Inilah dia tempat tinggal kita malam ni. Oh, mantap. Mantap nampak. Memang selesa, luas. Penat-penat buat kerja, syuting. Kan? Kali orang kata dimanjakan lah. Kan? Manja bro. Manja. Ijal kau jangan macam-macam. Jal, buka kasut kot je pun. So ini dia, kita dapat ruangan yang sebegini. Wow, dan super exclusive view yang korang boleh tengok. Okay, dan paling best sekali. Ya Allah. Wah, banyak syok. Okay, ada sejadah dan juga tempat nak gosok baju. Striker sekali ada. Yang di sini pun sama. Oh, tu dia super duper selesa. Tu dia toilet dia selesa lah. Memang best. Bersih. Dulu kalau SM tu dia check tu. Macam ni dia tarik. Tak ada debu. Nice. Tahniah buat Paya Bunga Hotel. Okay, selamat pagi. Hari ni kita another day kedua di Terengganu. Jadi boleh kata sangat selesa penginapan di Hotel Paya Bunga ni. Jadi kita nak breakfast dulu. Start breakfast pukul 7 AM. Dia punya pilihan memang banyak gila. Lepas tu ada nasi dagang. Apa nasi dagang? Jadi kalau korang menginap di sini on the business trip ke, ataupun korang nak cari satu penginapan singgah untuk attend wedding ke apa ke, memang sangat selesa, cozy. Okay, kita nak gerak. Okay, alright. Jadi dengan kenderaan ni dia ada assistant dari segi kamera. So kita boleh monitor melalui multi touchscreen ni. Dia akan guide kita supaya tidak berlaku pelanggaran dengan mana-mana site ni. Sempit ni. Membantu juga ada benda ni. Tadi ada banyak blind spot. Ya. Pasal dia tinggi. Yang ni perempuan boleh bawa. Okay, now kita nak heading ke tempat nak jumpa semula dengan Abang Ai. Terus Google Maps and then start in CarPlay. Okay, alright. Jadi sambil tu kita boleh pilih juga, kalau contohnya kita nak dengar lagu ke apa ke, loading kita punya Spotify, settle, kita play. Dan lepas ni kita nak kena ke Setio balik. Perjalanan lebih kurang 1 jam lebih untuk kita buat aktiviti boat cruising pada hari ni. Kita nak kutip lokan dan juga di sekitar area wetland ini. Di Setio Wetland sangat terkenal dengan seafood. Kita boleh harvest hari ni. Kita nak harvest dengan tangan kita sendiri di sana. Sekarang kita berada di JT Kampung Mangkuk untuk kita venture aktiviti pagi ni. Kita doa-doakanlah kita dapat siakap je nahak ke secara menggagau kan. Alright, sampai dah. Hujan sikit pagi-pagi ni kot. Kena dengan tema tahun ni saya nak buat pesta main hujan. Sebab hujan sini dia bagus. Kita tak akan demam sebab sini tak ada industri, tak ada chemical. Hujan dia tidak acidic, jadi tidak memberi impact pada kesihatan kita. Okay, kita sekarang naik Pink Dragon boat.
Warna dia tu sangat feminin. Padahal saya ni level Father Dragon. Father Dragon. Okey, jom. Sampai dah pot healing kita. Pot ni dekat depan tu ada satu hamparan rumput yang kita boleh cari lokan atas rumput. So kita landing dulu. Jom. Ni tempat cari lokan. Boleh nyanyi ada satu OST. Poi lokan, lokan tu apa? Poi pokan naik basikal. Tiba. Okey, jom kita turun. Ni punya jalan kaki je bang ke seberang. Ya Allah, macam tu. Oh, bag Jadi lokan-lokan kat sini banyak orang tak percaya. Betul ke kat sini ada lokan dekat atas rumput? Jadi kat sini kita ada dua jenis spesies lokan. Kita ada lokan pasir dan juga lokan lumpur. Biasanya lokan lumpur ni dekat pokok nipah. Jadi yang ni kita cari lokan pasir. Lokan pasir dia lagi sedap. So yang ni kita ambil, kita letak dalam ni. Jadi kita akan cari lagi, kita kena selak-selak rumput. Mana kalau kita jumpa yang terpacak dekat atas, jadi kita boleh ambil. Poi lokan naik basikal. Nampak tu? Nampak lagi. Tetapi yang dibuat di kawasan wetland setiu ni dibuat secara lestari. Kalau kita dapat lokan kecil, kita kembalikan kepada alam, bagi dia besar dahulu kerana kita akan makan yang besar dulu. Kemudian apabila kita dah harvest dekat satu site, lepas daripada tu kita kena pergi ke tempat yang lain pula, bukan kita habiskan, licinkan. Itulah secara lestari. So generasi yang akan datang pun merasa juga. Okay, inilah nasib nelayan lokan yang hari ni kita jadi part time nelayan, boleh dapatlah dalam 5 kilo. Kita dah cash. Lepas ni kita cook. Sekarang kita nak pergi checkpoint cari tiram. Jom. Oyster sini hanya di kawasan ni saja ada oyster. Macam kawasan yang kita pada jetty tadi tak ada. Okey, contohnya oyster ni dia sebenarnya dia duduk dalam berkumpulan. Jadi contohnya kalau kita dapat satu, kita dapat percuma dalam 10 ataupun 9. Jadi kesemua ni ada isi. Cara kita buka oyster biasanya kalau dekat setiu ni kita buka oyster pada depan. Kalau dekat Johor dia buka daripada belakang. Ni lah oyster. Sedap. Okey, boleh try rasa. Makan terus. Yes, makan terus. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap gila. Sedap. Ini kalau ada lemon ni lagi best. Okey, dah selesai dah kita di pulau ni. Kita harvest tadi lokan. Now kita nak pergi ke next destination untuk kita nak ke sangkai ikan pula. Dan tu depan tu ada pakcik tu, dia tengah mencari ketam. Kalau ada kita try beli ke? Oh, ada ketam. Lagi shopping. Ini orang kata segar daripada ladang. So kalau let's say kita buat aktiviti macam ni, Abang Ari beritahu sambil-sambil tu sebenarnya kalau kita jumpa ada nelayan tengah harvest, tengok ada pula hasil laut, boleh saja kita beli atas bot. Oh, ini baru rare. Abang Ari Tengok ini, nampak dia punya muka macam kapal terbang yang US ni tu. Stealth. Alhamdulillah rezeki anak-anak dari Kajang. Kiranya kita berada dekat tempat-tempat macam ni dengan orang kampung, mereka juga menjaga kelestarian alam. Mereka tidak menggunakan teknik-teknik yang merosakkan alam untuk menangkap ikan. Bila dia kata harga dia begitu, ambil saja. Kita ni tawaran dia, jangan ambil sikit-sikit, ambillah, bawa untuk keluarga semua tu. Bantu sama-sama bangunkan ekonomi mereka di sini. Pengalaman ni experience based travelling. Kita pergi ke tempat yang kita tak biasa pergi, tetapi kita melihat sendiri pengalaman yang orang tempatan buat dan kita sendiri nak rasa dan alami pengalaman-pengalaman tu. Okay, jadi kalau korang nak tahu kampung Ugong Batu ni, antara sumber utama dia orang adalah dengan menghasilkan kolam-kolam macam ni, menternak ikan dan dieksport, dan mereka lah yang supply seluruh Malaysia bang.
So inilah antara pendapatan mereka sehingga berbilion setahun. Jadi ni banyak ni anak-anak muda lah, ni income ni puluhan ribu ni. So ini antara bukti sebenarnya siapa kata embark dalam bisnes macam ni tak boleh nak kaya. Yang paling best sekali bila kita membuat konten-konten lokal macam ni, Malaysia ni, suka highlightkan supaya kita mampu memberi peluang dan ruang kepada peniaga-peniaga ataupun entrepreneur lokal mempromosikan produk-produk diorang. Daripada sana tadi tu, bila dia angkat masuk ke dalam bot, dalam keadaan ikan ini telah ditidurkan dahulu. Sebab tu ikan-ikan ni macam tak melawan je kan. Jadi ini dalam pengkelasan, tengok ikut saiz dan kemudian nanti ditimbang dan akan dilepaskan di dalam kolam mengikut saiz badan ikan ni. Ini baru rare. Sekarang ni yang part pertama. Sekarang part yang paling menarik sekali adalah part macam mana kita cook apa yang kita catch. Tak sabar rasanya. Perut dah lapar tadi. Woo! Ketam fresh. Settle. So kita nak pergi piknik. Sampailah kita di tempat untuk kita masak kari pari. Dia hidup-hidup lagi. Sekejap, abang bunuh dia. Dia kena karate tengkuk dia. So kita nak buat operation. So sambil-sambil tu kita buat kejaman. Kutip sampah. Pot plastik. Memang Ray TV suka buat plastik sampah ni. Tolonglah Sedal Civic tu biar ada dalam kepala otak masing-masing sikit. Piknik dengan 4-wheel drive macam ni memang dengan view spektakular macam ni, kita dihidangkan dengan gunung tebu depan. Ada muara yang sangat menenangkan, suasana yang best. Korang kena buat macam Ray TV buat. Dah betul bila ada truck bed macam Ford Ranger Wild Track ni. Nak piknik macam ni pun selesa. Okey, kami dah tak sabar nak layan ikan pari dan ketam fresh yang kita beli direct atas boat tadi. Memang fantastic lah experience dia. Nipis dari dapur raya. Tu dia nasi yang dimasak. Panas-panas. Bismillahirrahmanirrahim. Banjir. Ya Allah. Tengok guys. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, lepas kita dah makan kenyang-kenyang ni, yang paling best sekali adalah nak memancing dengan Ford Ranger Wild Truck. Inilah sebenarnya event yang paling kami tunggu. Dan selepas ni ada lagi beberapa tempat yang kita nak pergi. Kita nak try dulu. Hopefully boleh dapat ikan lah.
Okay, so ini pot kita. Kita nak mancing. Saya rasa boleh dapat ni kan. InsyaAllah ta'ala. Mana tahu dapat ikan siakap ke kan. Kita tengok siapa yang boleh tetap mancing. Sekarang kita nak mancing dulu. Sambil healing lepas makan tadi kan. Kita nak mancing lagi. Kalau dapat, Alhamdulillah. Kita kari lagi lah. Tapi sebenarnya lepas lunch hour, ikan ni mungkin ikan yang breakfast lambat. Jadi dia mungkin tengah lapar sekarang. Dan dia biasa melambat-lambatkan lunch. Ada needs kita lah. Kita bukannya nak ikut mainstream sangat. Ni dia macam ni. Ni. Okay, ni. Tuan ni. Ni, pegang ni dulu. Ni design lain. Sama. Pusing. Oh, balik patut. Ni baling. Tapi dah ni. Aku ajar kau, aku yang ni. Dia masa balik jangan lepaskan jari tu. Sikit. Sini. Tu. Buat. Ni. Dah. Oh, dah. Ni masalah ada ni. Dalam siut. Oh ni ah. Oh. Tu ada sedikit isu. Apa jadi ya? Dapat ikan. So, sampai kena tarik tu. Aduh. Banyak punya. Apa ni Jan? Korang rasa-rasa siapa yang kumpau time memancing? Cuba teka. Tapi apa pun, pengalaman memancing macam ni memang rare. Seti Wetland ni memang port retreat terbaik nak hilangkan stres kat tempat kerja korang tu. Korang kena try. Ini berat punya ini orang. Kita dah pakai motor baru. Motor baru juga pakai. Kita juga dah upgrade gunakan ni, tak pakai boat kalau kata nak mancing. Kita dah gunakan 4x4 Ford Ranger Wild Track. Jomlah. Dah lah. Dia ada ketika sebenarnya kita kena give up. Kalau dah lama duduk sini, satu jentikan ikan pun tak ada, takkan kita nak tunggu lagi, kita pergi pindah tempat lain. Sen kena keluar balik, river balik. Okey, pergi sana Sen. Okay, boleh cerita sikit apa terjadi sekarang? Ya biasalah Ihsan. Gaya 100%. Lepas tu sangkut. Kita nak ambil papan untuk kita nak bagi Ihsan boleh jalan. Ya. Dah boleh. Berjaya juga naik. Ni, Ijal. Ijal nak buat apa? Ford Ranger ni. Tidak gimana Sen? Kita nak pergi Allah. Hello. Apa khabar makan tu? Aku tengah driving lah ni. Driving ke? Boleh kau? Boleh kau ada dah makan? Nak gambar ke? Nak gambar tak payah. Jinjiang on. Dapat dah flight? On. Sudah
6 orang. 6 orang yang ikut. Lepas tu campur kau. Oh, 4 campur 2. 4 campur 2. Dah confirm lah. Untunglah. Okay. Right. Okay. Kereta ni pun setting dia menarik juga. Saya saja nak jalan macam ni kan, santai-santai, relax-relax, dia makan angin, koridor dan juga betulkan rambut sikit macam tu kan. Kita boleh menggunakan mode eco, yang mana kita tak tekan minyak sangat, dia tak ada melompat sangat, which is very nice. Jimat duit pakcik. Okay, paling enjoy sekali kalau dalam perjalanan ni, sambil-sambil tu kita nak dengar lagu. Jadi dia punya Apple CarPlay ni senang je kita nak connect, terus dia appear kita punya Spotify punya list semua tu, dan kita boleh play the music sambil-sambil kita driving. Okay, sekarang ni kita nak pergi ke Kok Lata Ulu Kasar. Dan petang ni kita nak healing-healing dekat tengah sungai. Kita nak seberang sungai, tak payah bawa boat Kita naik Ford Ranger Wild Track ni, kita parking dekat tengah sungai sambil kita mancing ikan. Jomlah. Sekarang kita dah merasakan excitement kita, macam mana kita dengan jentera baru Rare TV menyusut dalam sungai. Dan sekarang ni kita nak pergi mandi sungai. Kita dah mandikan jentera kita, sekarang kita nak mandikan tuan pengendali jentera. Let's go. Saya dah katakan saya sangat optimis bahawa kita tidak perlukan boat untuk berkelah. Kita cuma perlukan Ford Ranger. Kita perlukan kat lah. Allah. Kita parking atas air ke ni? Oh my god. Jomlah kita berhealing-healing di tengah sungai ni. Okey, dah sampai di Ulu Kasar ni. Kita kena mandi dulu sebab air dia sangat jernih. Memang best. Tak sah kalau dah sampai kat sini tengok air jernih. Lepas tu pemandangan walaupun dah lewat dah. Lepas tu kita lewat ni, kita tak ada masa nak jalan daripada sana. Kita naik terus 4 wheel sampai ke sini. Lepas tu kita nak mandi. Jom. Kena juga membasahkan badan sekarang ni. Sambil healing. Wah. Ya Allah. Healing. Ya Allah, air dia sejuk. Okay, kalau kita tengok kat situ, dia punya jernih dia memang tak boleh bawa bincang guys. Bismillahirrahmanirrahim. Memang best. Macam dalam je. Padahal macam mana pengalaman mandi di Ulu Kasar ni? cantik dia, kasar betul. Asal memang saya rasa dia punya water clarity dia unbeatable. Sebab apa, dia walaupun kita berada dalam keadaan nak malam ni, tapi bila kita menyelam dengan Insta360 ni, dia punya air dia very clear. Setuju. Jernih. Itu kita orang tak explore lagi.
yang belah-belah dalam lagi. Ini baru Red. Okay, paling best sekali features yang ada dekat kereta ni. So kita tak perlu nak worry, digital nomad macam kita ni kita boleh buat kerja dekat mana-mana yang kita suka sebab kita ada features. Kereta ni kita boleh cocok dia punya 3 socket pin ni dekat trunk bed belakang dan kita boleh buat kerja macam biasa. So saya nak transfer file, selalunya after kita dah shooting semua tu kita kena backup everyday supaya footage kita tak crash ataupun rosak. Okay, jom balik. Selamat tinggal Ulu Kasar. Awak memang cantik. Eksplorasi 3 hari 2 malam kami di City Wetlands memangnya berbaloi, unik dan lain dari yang lain pernah kami rasakan ketika di Terengganu. Lagi-lagi kita explore menggunakan jentera Ford Ranger Wildtrak ni. Memang perfect machine untuk content creator traveller macam kami dan juga pencinta dunia outdoor. Apapun, terima kasih mengikuti konten kami kali ini. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia mengerang apa Sal ni? Mengerang-gerang tu. Dah gerak dah malam-malam. Lebih kurang jam 10. Anda tak nampak. Dan kemudian minyak dia dari Kuala Lumpur sampai ke sini dekat-dekat 500 km kita berjalan. Dekat 500 kita berjalan 500. Time ni lah ada orang nak lalu. Okay. Okey, memandangkan cuaca tidak menyebelahi kita. Bloopers. Okey, kerana Tengah sarapan. Aku tak sekolah lagi. Dah sampai Brazil dah. rasa selesa tu koi. Rasa nak tidur tu koi. Okey. Dah tak jumpa gym lah. Alamak, dia tutup sini siapa nak buka? La ilaha illallah. Ni kita JT apa nama ni? JT apa? JT Kampung Mangkuk. Ini dekat JT Kampung Mangkuk. Itu dia. Allah Akbar, jatuh. Nasib baik tak jatuh. Dah nak jatuh tu. Itu dia pemandangan. Ini baru Red. Ini baru Red. Tengok dia buat. Masuk YouTube, Dek. Buat macam ni. Ini baru Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, ya Allah, aku ikhlas. This is delicious. Apa ni? Abi? Oyster, baby. Rasa dia macam ni? Sedap. Rasa ada rasa Maggi sikit. Rasa tom yum. rasa tiram lah ni. Hang buat lawak. Dengan jentera baru Red TV menyusup ke dalam sungai. Ada semut. Menyusup dalam sungai.